Ha, tengok kat gambar anak abang Alu hantar. Empuk baju depan TV tu. Eh, tak masuk online lah. Adik tengoklah. Cuba tengok handphone abang Alu hantar. Kedah kalah biasa. Kedah banyak orang tak boleh main. Bayar apa? Depa pun pulun lah tu. Pulun apa? Nampak? Depa macam tak mau main lah. Nampak sangat tak mau main. Tu lah. Dahlah baru depa pulun. Pulun lah tu. Pulun apa? Dan kali aku pilih orang lain, tak pilih dah Kedah. Ingat lah. Ni kita pilih Perak. No, negeri ayah no. Boleh tak? Kedah tengok. Dah, sudah. Buat apa esok tengok? Mati dah. Memang dah mati. Biar pergi main lu. Sayang Kedah betul-betul. Sayang pun. Sudah menang lah. Dia pun pagi lah. Cuma menang lah. Cuma tak menang ni. Kedah banyak orang baik-baik tak boleh main. Kena kad merah. Nak main macam jenang. Main dalam kampung. Main dalam kampung nak apalah. Ni piala Malaysia. Hai. Pulang eh. Betul-betul tu bolak. Tak boleh main